Wahai orang-orang yang beriman, tetapkanlah iman kamu kepada Allah dan rasul-Nya dan kepada kitab Al-Quran yang telah diturunkan kepada rasul-Nya yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada kitab-kitab suci yang terdahulu daripada itu. Dan sesiapa yang kufur ingkar kepada Allah dan malaikat-malaikatnya dan kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya dan juga hari akhirat maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh surah an-nisa ayat yang ke 136 <coughs> wa anna abi ya'la syaddad bin aus radhiyallahu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut wal 'ajizu man ittaba a, ittaba nafsahu hawaha wa tamanna al daripada abi ya'la Shaddad bin aus radhiyallahu an daripada Rasulullah SAW bersabda, Orang yang cerdik ialah orang yang selalu memperhitungkan dirinya. Dan ia suka beramal untuk bekalan sesudah ia mati. Sedangkan orang yang lemah, yakni tidak cerdik, ialah orang yang selalu mengikuti hawa nafsunya dan hanya banyak berangan-angan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapat sebahagia kebahagiaan dan pengampunan daripadanya tanpa beramal soleh kata nabi orang yang cerdik ialah orang yang selalu memperhitungkan dirinya dan ia suka beramal untuk bekalan sesudah mati ini orang yang sangat cerdik dan orang yang <coughs> lemah yang ini tidak cerdik sebenarnya ialah orang yang selalu mengikuti hawa nafsunya dan hanya banyak berangan-angan kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendapat kebahagiaan daripada Allah sedangkan dia tidak beramal sah tidak beramal saleh sallallahu rasuluh yang berbahagia sahibul fadilah tuan imam azin seterusnya pada ahli jatuh kuasa masjid, para asatizah, Datuk <Sessizuk> Datin, Tonton Haji, Puan-Puan Hajjah, Muslimin, Muslimat, para jemaah yang dirahmati dikasih Allah SWT. Kuala <Sessizuk> Alhamdulillah malam ni kita berjumpa sebulan sekali kita ber kita berbincang berkaitan dengan isu-isu kekeluargaan ya dengan niat dan tujuan untuk memastikan perjalanan kehidupan kita dalam konteks berkeluarga agar tepat dengan kehendak syariat sebab hakikatnya hidup ini sementara cukup masa Allah jemput sebab itu kita mengharapkan pengakhiran yang terbaik husnul khatimah ya, dalam keadaan yang terbaik lah berbanding dengan para syuhada yang hari ini boleh dikatakan hampir setiap hari gugur di medan perjuangan di Palestin khususnya mereka beroleh suatu kurniaan Allah Taala yang sangat luar biasa. Ya kan? Itu kelebihan mereka lah. Ya. Uh, jadi saya tak tahulah kalau tuan-tuan semangat nak pergi Palestin juang kan uh, bila disebut Zionis laknatullah uh, tu kan? dia pun masuk semangat dia lain ya. kalau pakai mafla tu kan bergoyang mafla tu macam nak berjihad Begitu uh, kan? tapi boleh jadi semangatnya je lah tapi kalau betul-betul nak pergi ke uh, dia pun kelip-kelip-kelip-kelip uh, kan sebab kita tidak uh, didorong dengan suasana keadaan seperti mana mereka yang berada di sana. Uh, sebab itu mereka tidak akan keluar, tidak akan terus berjuang seperti mana dinyatakan oleh Abu Ubaidah. Dia tidak akan mengalah sehingga benar-benar Palestin itu dimerdehekakan sebab mereka telah dijajah lebih 50 tahun dengan jajahan yang sangat luar biasa, penindasan yang sangat luar biasa, maka orang kata, orang kata biar, apa kata, alang-alang menyeluk kasam biar sampai ke pangkal lengan. kan? Keyakinan, mati, syurga. Keyakinannya di situ. Berbeza dengan Yahudi laknatullah ni, dia memang takut nak mati kan? Itu hakikat realitinya. Tengok kawannya mati, histeria lain macam. Kita boleh tengok tuan-tuan. Histeria lain macam. Tapi kalau para syuhadat kita tengok luar biasa. Macam-macam cerita yang kita rasa, Ya Allah. Mudah-mudahan mereka benar-benar dikurniakan dengan syuhadat. Luar biasa. Matinya dengan wangian-wangian yang luar biasa. Senyuman-senyuman yang luar biasa. Allahu Akbar. Kan? jadi kita ni tuan-tuan, yang mungkin belum berpeluang seperti itu tetap boleh mendapat ganjaran pahala dengan terus berdoa lah kepada Allah supaya Allah memberikan bantuan kepada mereka kekuatan, kesabaran, ketabahan untuk melawan Zionis laknatullah ni. Melawan ni tuan-tuan, ya kan? Sebab melampau-lampau ni ke ni. Ya, insya-Allah. Baiklah. <tuh> Muslimin muslimat yang dirahmati dikasihi Allah. Uh, catatan saya pengajian yang lepas uh, kita masih lagi men menerangkan kedudukan keluarga dan penjagaannya dalam Islam. Yeah. Uh, jadi Islam sangat mengambil berat tentang kedudukan ataupun keluarga. Sangat mengambil berat. Salah satunya melibatkan soal penyambungan keturu keturunan. <t <troll> <t <dining Mayor> <throat> ya, penyambungan keturunan. Ya. Sebab tu Islam matlamatnya jelas, cara nak berhidup berkeluarga pun jelas. Kan? Dan yang lebih jelas lagi, berbanding dengan mereka yang bukan Islam, kita hidup berkeluarga bukan semata-mata nak bahagia kat dunia yang sementara ni dunia yang alam fana sementara. Alam fana ni maksudnya apa? Yang banyak suka duka, banyak mehnah, banyak dugaan, cabaran dan sebagainya. Kan? Yang sementara ni tuan-tuan, tetapi yang kita nak bawa adalah kehidupan kita di sana nanti. Dan sebagai seorang muslim di atas akidah yang jelas, kita kena ingat pasti akan berlaku kiamat, kehancuran dunia dan ada perhitungan di hari akhirat dan ada penentuan tak ada di syurga atau neraka. Kita wajib kita imani. Ingkan ya kita kena yakin. Kalau kita tak imani hal ni, tak yakin benda ni, rosak akidah kita. Yang ini saya dah sebut dah sebelum ni. Ya kan sebab ada satu ajaran tu hakikat asan junet kalau tak salah saya. Kita boleh tengok surat fatwa dia menafikan tentang adanya hari kiamat atau adanya hari akhirat. Jadi maknanya kalau mati mati gitu je lah mati kata aja gitu bahasanya gitu dia. Tapi Islam tak. Kita kena ingat, kita kena jelas ada perhitungannya di sana dan mudah-mudahan yang kekal abadi kita nak hidup dekat sana besok. Tuan-tuan pun biasa dah dengar dah. Kan? Maknanya tuan-tuan yang dah kahwin nanti hidup dengan isteri, hidup dengan suami, hidup dengan anak-anak, dengan keluarga, mak ayah dengan umur yang sebaya. Ah, uh, kan? Dengan umur yang sebaya. Walaupun mungkin atuk kita meninggal umur mungkin 100 tahun, nenek kita meninggal umur 90 tahun, bapak kita meninggal umur 80 tahun, mak kita meninggal umur 70 tahun, kita pula mati mungkin 70 tahun dan sebagainya, kan? Ada yang mati umur 40 tahun, 20 tahun dan sebagainya. Tapi besok di sana semuanya sebaya. Yang namanya bapa atuk nenek, dia tak jumpa atuk dia meninggal kat surga nanti umur atuk dia dah 100 tahun. Tak. Dia akan kenal atuk dia. Tapi atuknya umur 33 tahun plus minus. Kan? Okay. Kita yang mungkin hidupnya sempat 60 tahun, tetap akan dibangkitkan 33 tahun nanti. Dan ada orang yang mungkin sedara mara kita meninggal umur 20 tahun, nanti dibangkitkan ke sana 33 tahun. Ah, itu kan? Dan masa tu kegagahan luar biasa sebab umur 33 dikatakan waktu yang paling hebat bagi lelaki dan perempuan juga dikatakan pandangan mengatakan flas ini macam umur bidadari 17 tahun insyaAllah. Mana itulah umur dia walaupun dia mati umur 100 tahun bangkit 17 tahun duduk dalam syurga. Dalam keadaan hebat, cantik, lawa, gagah hidup di syurga selama-lamanya. Ya, yeah? kena-kena yakin ya. Yeah? Selama-lama. Bukan saya cakap, Quran yang cakap. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum khair jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada duduk sana selama-lamanya dia tak ada perhitungan umur lagi dah tak ada umur 40 tu 20 tak ada Selama-lamanya tuan-tuan, just indahnya kehidupan kat sana selama-lamanya. Oh, mungkin dia tak ada tak ada umur dah seribu tahun, dua ribu tahun tak ada dah. Tak ada. Walaupun kalau dikatakan Nabi Musa yang umurnya 150 tahun. Dia mengatakan 950 tahun yang yang sangat-sangat tuanya. Nabi Musa yang salam kan? Kalau tak salah saya. Nabi Musa. Eh? Eh, Nabi Musa kan? Umurnya sangat panjang. Eh, kan? Tetapi di sana nanti umurnya 33 tahun. Masya Allah. Jadi rebut kat sana lah tuan-tuan. Jangan rebut kat dunia gila-gila ni tuan-tuan. Ya, yeah? uh, kat dunia ni berpada-pada lah. Kalau ada harta banyak lebih sikit, infak. Buat tuan-tuan pun duit nak banyak-banyak nak buat apa lagi? Ya eh, kan? Kereta dah cash, rumah dah cash, anak dah habis belajar, haji dah pergi, umrah dah pergi. Kan? Nak apa lagi tuan-tuan? Duit dalam bank 4-5 juta lagi. Tak apa-apa. Banyakkanlah infak. Di luar sana ramai yang memerlukan infak kita. Khusus macam Palestin Infaklah tuan-tuan. Ya kan? Uh, boleh jadi sebab depan saya ini nampak je santai. Datang kopiah-kopiah pun macam tak kopiah ada Baju butang pun berkala-kala-kala -kala macam mana. Atas kuning, bawah hijau, bawah kelabu. Dah butang macam-macam campur dah. Kain plekat pun masjidnya bagi dulu baca tilawah Quran. Eh, tapi dalam bank duitnya juta-juta. Contoh kan? Eh, jadi infak-infak lah. Ya? Kalau jadi orang kaya, orang kaya yang beriman. Ya? Jangan tunjuk kekayaan. Tapi gunakan kekayaan untuk membantu mereka yang perlu. Kalau ada harta, kaya, tunjuk, mewah, bongkar, angkuh. Hina orang, hina bangsa orang. Allah nak balikkan sekejap je. Itu nah, kita kena ingat tuan-tuan. Allah nak balikkan sekejap je. Tu jangan kita lupa. Sekejap jadi nak balikkan kita tuan-tuan. Jadi kalau ada orang sombong, kaya harta banyak sombong, ini tuan-tuan perangai siapa? Ini perangai orang Bani Israel yang namanya Korun. Yang namanya Kor, Korun. Asalnya miskin, jadi kaya. Bila jadi kaya, sombong, angkuh, bongkak. Bukan saya cakap, Allah yang cakap. Al-Ankabut 37 ke 39. Waqaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat fastakbaru fil ard wa ma kanu sabiqin. Dan ingatlah ketika Allah Taala menghancurkan Qarun, ini umat Nabi Musa. Fir'aun, Haman, ini umat Nabi Musa. Ini kaum Bani Israel. Sebab tu orang Bani Israel, perangainya memang ikut atuk nenek moyang dia lah ni, yang bangsat-bangsat ni. Yang korun, kaya, sombong, angkuh Sampai pernah fitnah Nabi Musa Ada satu riwayat kan Nabi Musa difitnah Sedangkan sepupunya Pasal di, di, dikatakan cuba nak mencabar korun kan Difitnah Hantar satu perempuan Ngaku berzina dengan Nabi Musa AS Nabi Musa bertemu depan-depan Bercakap betul-betul Ngomong tenang-tenang Aku, kau berkorak-korak Kau berkorak Kau tuak ke kuatan Menung kuatan Takut dia Nabi Musa tanya tegas. Bahasa Jawa lagi. Aku yang cakap lah. Aku ada buat kau tu. Akhirnya dia tak, tak, tak. Saya, saya, tak buat sebenarnya. Saya diupah oleh korun. Untuk menjatuhkan Muwahai Musa. Tengok jahatnya korun ni. Jadi akhirnya tuan-tuan. Dengan kesombongan, dengan keangkuhan dia. Habis dia dan keluarga dan apa nama, hartanya. Tenggelam di Tasik Korun yang ada di Mesir. Di kawasan tempat namanya Al-Fayyum. Tuan-tuan tengok. Begitu juga dengan Fir'aun. Sombong, angkuh. bunuh orang suka-suka je Fir'aun. Sama dengan Yahudi, Israel, laknatullah hari ini tuan-tuan. Sama. Bunuh orang suka-suka. Ya, -suka. eh, kan? juga eh, dengan Haman, penghasut besar dia. Kan? Puncanya apa tuan-tuan? Allah hancurkan mereka. Tadkala Allah hantar Musa dengan keterangan mujizat. Mengajak dakwah. Mereka tolak, mereka sombong, mereka angkuh. Fas tak baru filap. Mereka sang, uh, apa, angkuh dekat dunia ni sedangkan kata Allah sedangkan azab mereka telah telah disediakan. Nauzubillah min zalik. Jadi waktu kita nak pesan kalau kita dah kaya harta tuan-tuan jangan jadi orang sombong angkuh bongkak. Jangan sekali-sekali tuan-tuan. Susah hidup kita nanti. Betul? Bahkan kalau kita ada harta, kita infak lagi tuan-tuan, jiwa tuan-tuan akan lebih jauh, lebih tenang. Betul? Nah, itu janji Allah dan khus amwalihim sadaqat dan ambillah daripada mereka sedekah zakat ya termasuklah ifa-ifa lain kan doa doakan mereka nescaya hati mereka akan lebih tenang memang begitu ya kan tuan-tuan susah hati pergi masjid ada tabung masuklah tabung tu RM10 insyaallah automatik tenang insyaallah tenang ada orang miskin lalu kita bagilah sekadar yang kita mampu insyaallah kita tenang ya kan jangan kata pening-pening kepala tuan-tuan tengah makan Tengah makan-makan, tiba-tiba datang kucing, minta makan. Kita bagi dia makan, dia makan. Kita rasa seronok tak? Seronok kan? Kita rasa tenang kan? Tenang kan? Bersedekah dengan hayawan. Masya Allah. itu nah, kelebihannya Allah berikan. Ya. Nah, tabung masuk RM10. Tenang insya Allah. Tapi saya tak tahulah dia masukkan tiba-tiba termasuk 100. Alamak, stres juga kadang-kadang. itu -kadang, ya. nah, lain macam. Ya. Yalah. Jadi saya menyebutkan tadi tentang sedikitlah ya, peringatan pentingnya yang kita bahas sebelum ni tuan-tuan pentingnya bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan kita sebagai hamba-Nya untuk menjaga kekeluargaan kita ni sangat penting Allah sangat mengambil berat sebab saya dah sebut aku dah awal dulu beberapa bulan yang sudah macam mana targetnya bukan kat sini tapi targetnya lebih di sana nanti insya-Allah Taala sebab Hakikatnya siapa yang boleh jamin kita boleh hidup dengan pasangan kita lagi 30 tahun, 40 tahun. Tak ada jaminan. Tak ada jaminan pun tuan-tuan. Kan? Sebab saya ni sebut ni sebab ada beberapa peristiwa depan mata saya teringat. Dan kan? Akhirnya terpisahlah mereka. Masa terdekat ni adalah beberapa orang yang kita pergi ziarah. Kan? Orang kampung saya ada seorang ustaz ya, umur 79 tahun. Ustaz tu pak mertua pak cik saya kan. Uh, kemudian isterinya meninggal, tinggal ada seorang dikuburkan malam. Kan kita pun tengok sedih dia, faham sedih. Tapi itulah kasih saya dibina lebih 40 tahun lebih saya yakin. Sebab anak sulungnya dah 48, 49. Boleh jadi dia dah kahwin 50 tahun. Kan? Akhirnya terpisahlah oleh cangkul dan tanah. Kan? tetapi mudah-mudahan kalau yakin akidah kita yang luar biasa ini jumpa balik kat sana nanti. Kita kena yakin kat situlah. Ya, insya-Allah, ya. Baiklah. Jadi Islam mengambil berat tentang keadaan keluarga ni, tuan-tuan, dengan beberapa perkara. Pertama, perintah berkahwin. Itu saya dah sebutkan dah, ya. Itu di antara poin yang lepas. Islam mengambil berat supaya kah? kahwin jangan tak kahwin. Dah saya dah sebut dah. Ha, kan? Tak kira tuan-tuan duda ke janda ke, balu ke, nak poligami ke, akutlah. Eh, kalau ada kemampuan nak kahwin, kahwin. Lagi-lagi yang bujang-bujang, kahwinlah. Ha, itu kan? Ha, yang duda dah lama, isteri meninggal. Kalau rasa-rasa nak berumah tangga, silakan. Carilah jodoh. InsyaAllah. Allah. Ha, kan? tak, kalau tak ada, tanya JK Mezir lah. JK Masjid ada je senarai-senarai apa ibu-ibu tunggal dekat Kota Damansara ni, Selap Gaya ada kan? uh, ha, cubalah duduk-duduk tengok-tengok istikhara ada jodoh jalan minta ustaz Anan kawinkan ustaz Lutfi kawinkan kalau segan sangat datang jabatanlah, nanti aku yang kawinkan hmm, kan jangan pening-pening kalau -pening. -pening. ustaz dah 60 tahun siapa nak dengan saya kok cakapnya begitu hmm, kan, ha, patutnya kalau saya nak, insyaAllah Allah, ha, ada lah tu, ada lah. Ha, kan? Tapi kalau siapa nak dengan saya, siapa nak dengan saya, insya Allah ada. Yakin tuan kalau dicari pasti ada. Ha, kan? Ya, kau tak? Iya, yeah. ada, ada. Tapi siri nak kena sama lah sikit. Awak sik siri, 6 siri, enam siri, carilah yang enam siri ke, lima siri ke, jauh sikit empat siri, insya Allah ada, tak ada masalah. Tapi kalau tuan-tuan dah enam siri, yang nak diingat, yang dia nak tu dua siri, tiga siri, Oh, payah sikit lah. Ada insya Allah ada. Tapi payah sikit. Uh, walaupun memang ada. Bukan tak ada. Banyak kita jumpa. Tapi uh, payah sikit lah. Uh, kan? Uh, kan? Macam ibu-ibu pun -ibu sama. Dah lama tak ada suami. Nak hidup sendiri ya boleh. Dah ada masalah. Tapi kalau ada orang nak jalan. Uh, ada kena dengan saya ustaz. Saya dah, dah 50. Eh cari juga yang 50, 60. InsyaAllah ada. Eh, kalau payah sangat tackle aja imam masjid. Insya-Allah. Ah, ha, lagi confident ya. Ha, tapi imam pun tak berani. Dia imamkan solat je, imam bini dua tak berani. Ah, ha, anu masalah dia. Okey, baik. Seterusnya Islam ah ha, masuk poin lagi tambahan malam ni, tuan-tuan. Yaitu Islam menetapkan tanggungjawab dan hak-hak suami isteri. Ni saya tak detail sangatlah. Ya, sebab ni perkara yang biasa kita dah buat, cuma buat yang terbaik je. Cuma dalam kitab ada, kita bacalah manfaatkan insyaAllah ya. Yang kedua, pertama tadi Islam galakkan berkahwin Dua, Islam menetapkan tanggungjawab dan hak-hak suami isteri Cara yang Islam menetapkan dengan suami Dengan beberapa perkara Pertama, mas kahwin Wa'atun nisa'a saduqatihinna nihlah Dan berikanlah kepada perempuan itu Mas kahwin, mas kahwin mereka sebagai pemberian yang wajib Mas kahwin nanti ada dekat belakang ni tuan-tuan Dekat lebih hampir setengah nanti ada perbahasan mas kawin. nanti ketika kita akan bahas kat situ lah ya tapi itu adalah pemberian yang yang wajib. Acap kali kita ingatkan yang wajib mas kawin yang sunat itu adalah hibah. Tonton kawin bagi hadiah ke isteri kan? Bagi duit, bagi baju, bagi kasut kan? Itu hadiah, hibah. Boleh tak ada masalah, silakan. Bagus tu, sunnah tu. Ya, cuma sekarang makin canggih saya pernah jumpa Bukan sekadar dia bagi kasut baju tuan-tuan ya. Ha, uh, tapi dia boleh bagi lagi kat isteri dia laptop. Pernah bagi handphone, tab. Oh canggih tuan-tuan. Bagi kereta tu dah kategori biasa dah. Ha, uh, kita Bukan biasa maksudnya ada dah kita jumpa dah. Uh, bagi hadiah lepas nikah, bagi hadiah kereta. Ada dah ada masalah. Uh, tapi dia dah pelbagai inovasi. Tapi saya cuma nak pesan pemberian yang diberikan oleh suami kepada istri dicatatlah sebagai hadiah supaya tidak dipertikaikan di belakang hari nanti. Kesimpulannya tuan-tuan, kita ada kes saya tak sebulan. Saya, saya bantu handle kes jawatan kosong bernamai di Arab Taling. Ada kes kita jumpa, kita cuba handle tuan-tuan. Isteri minta cakap bagian nak erak, tapi suami tak setuju. Cuma dia kata, dia tak setuju, cerai biasa, dia kata saya setuju dengan khuluk saja sebab baru kahwin baru kahwin mungkin baru setahun dua dia nak tuntutan semua yang dibagi oleh eh, suami pada isteri dipulangkan balik saya dah giling kepala dah ha, dia minta balik ganti rugi mana dia istilah ganti rugi awak dah bagi hibah itu hak dia awak nak minta balik apa sebab minta balik ada masalah ha, kan lepas tu dia kata, dah waktu yang sama juga. Kalau tak, saya nak buat secara khuluk. Ha, kan? Lepas tu saya kata, puan setuju tak khuluk? Saya tak setuju. Kalau jumlahnya wajar, tak apa. Khuluk yang diminta oleh lakinya berapa tuan? 300 ke 400 ribu. Temenung saya tuan-tuan. Wah, ni luar biasa ni tuan-tuan. Ha, kan? ha, ya kan? Uh, Wah Ya. Jadi mas kawin kalau diberikan itu yang wajib. Yang sunat hibah. Hadiah sunat. Tapi kalau yang hantaran lah itulah inilah apa sebagainya. Itu, ini hantaran yang hantaran tu itu adalah adat. Sebab tu kalau kita saja bagi tak ada pahalanya. Tapi kalau tuan-tuan nikah bagi kat isteri. walaupun hantaran saya bagi se, se apa nama se, apa namanya satu set apa istilahnya satu set tu maknanya apa se apa se uh, sepesalinan lepas tu se, uh, sepesalinan tu dengan rantai apa semua ya uh, Dari dia istilahnya yang uh, satu set emas tu yang berdiri lah, yang duduk lah, yang baring lah, apa benda semua tu. Kalau kita bagi saja ikut adat, uh, kurang pahalanya. Tapi niat bagi sebagai hibah, dapat pahala. Okey, tapi yang wajib mas kahwin. Nanti kita tengok. Yang kedua nafkah, ya. Bak nafkah kat belakang pun ada detail nanti. Tapi asasnya bila dah kahwin turun bagi nafkah, kerja cari nafkah itu je. Jangan malas. Ya kan? sebab Allah kata wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Dan kewajipan bapa pula memberi makan dan pakaian kepada ibu menurut cara yang sepatutnya. Al-Baqarah 2.3. itu perintah Allah bukan perintah saya. <coughs> kata Nabi walahunna alaikum rizquna wa kiswatuhunna bil ma'ruf dan bagi isteri-isteri kamu dalam kamu memberi nafkah dan pakaian pada mereka dengan cara yang baik. Cara yang baik ni kalau nak diurai panjang pun boleh, nak pendek pun boleh. Pendek ni senang kata pakaian yang baik ikut kemampuan kita dan sesuai dengan tuntutan syarak. Ha, ah, itu paling pendek, paling mudah faham. Ya, yeah, pakaian yang baik dan sesuai dengan tututan syariah. Kalau nak dipanjangkan lagi, pastikan sumbernya yang baik, yang halal, kemudian pakaian menepati syarak begitu, begini dan sebagainya, satu set berapa tahun, bolehkah isteri beli pakaian sendiri, bolehkah isteri memilih, kemudian suami yang bayar dan, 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 dan. Panjang itu panjang tu ceritanya. Ya, kan? Tapi asasnya, yang baik dan bersesuaian tuntutan syariat. Jangan dibiarkan isteri pakai seksi-seksi macam kat luar. Dah penat nak cakap dah. Ya eh kan? Sebab tu kadang-kadang bila kita nak menikah ni kan dia adalah satu sunat, satu perintah Allah Taala lakukan ikut syarak. Itu sajalah. Daripada mula sampai habis ikut peraturan syarak. Sebab nikah tu perkara yang ibadah, ibadah agus. Daripada dia nyatakan saya nak jadikan kamu isteri saya. Niat tu dah dapat pahala dah. Lagi-lagi kalau dia ikut syarak. InsyaAllah bagus. Bukan nak nikah. Ni, nak nikah bagus. Tapi meminang tempat yang mengarut. Tempat maksiat. Faham maksud saya? Dekat konsert malam Kamis. Call play tu. Yang ratusan ribu orang agaknya lah yang datang. Dekat situlah. Will you marry me? Sarung cincin, perempuannya eh gini macam teruja-teruja tu. Allah Allah Allah. Ada tengok tak tuan-tuan? Kalau tak tengok, tengoklah tuan-tuan. Alah, aku saya kata, Masya Allah, benda baik kau buat tempat itu, buat apa? Ha, kan? Dah terang-terang lah tu, sarung cincin lah kat situ lah. Apa benda ni tuan-tuan? Ha, kan? Ha, itu pun konsert tu dah, saya tak tahu nak cakap apa lah tuan-tuan. Betul lah. Kadang-kadang akhir zaman itulah sifat manusia yang kadang-kadang hiburan melampau sangat. Dan kadang-kadang kita pun kena fikir juga kata-kata Yusuf Islam. Sebelum Islam, apa nama dia? Cat Steven, betul kan? Cat Steven. Dia cakap apa? Dia cakap, dia cakap kehidupan orang barat tu macam kapal layar yang dah nak karam. Tapi yang pelik orang Islam ni berduyun-duyun beli tiket nak masuk kapal tu kenapa? Ha, macam itulah. Cepat tak tuan-tuan? Dan memang kita tak setuju. Dan saya pun setuju juga dengan adalah yang ada saya respon. Dia kata, kenapa nak halang sangat Coldplay ni? Sedangkan kat Malaysia pun ramai artis yang buat konsert itu dia sebagainya. Tapi ulasan ni bagus. Setelah saya setuju. Dia jawab terus simple je. Betul kat Malaysia pun ada konsert. Eh kan? Awi buat, wing buat. Ini kalau tuan-tuan punya geng-geng ini mesti tahulah kumpulan-kumpulan rok-rok 80-an, rok-rok kapak, rok-rok gergaji, martul. Wah, tu tahu. Kumpulan rok-rok kapak tu kan? Saya tak tahu kenapa rok kapak ke? Yalah rok kapak. Tapi bila dipikir, fikir, yang biasa kapak lah digunakan untuk pecahkan benda-benda ke kan? Rok kapak, rok kayu, rok apa tak? Yalah. Eh kan? Tapi nak bagi tahunya apa tuan-tuan? mereka berkonsert, kita tak pernah dengar pun dia mempromosikan LGBT. Setakat saya tahulah. Cuba tuan-tuan ingat baliklah zaman-zaman pergi -zaman Dulu pernah pergi konsert tak? Wings ke? ya uh, Bayi-bayi tuan-tuan dulu, apa? Wings, Bayi aja ya? Defender, Eka Matra lagi? Lagi-lagi? tu yang meninggal tu apa nama tu? Yang siapa nama? Yang Kristen tu? Siapa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang rambut yang gerbang tu. Bulan apa tu? Mei. Lagi-lagi. Yang eh, uh, bukan yang bukan Islam tu. Yang macam Allah SWT. Allah SWT. Eliket, Allah Haji bawa-bawa lupa pula Allah. Nah, kan. <tukkan>. Kan lah. Lagi apa? Left-handed lah. Yang geng-geng lama lah tuan ya. Uh, kita pun tahulah. Ha, uh, kan? Ha, uh, kan? Kita pun tahulah. Tapi pernah dengar tak dia promosikan LGBT ke apa? Tak pernah. Tak ada. Tapi yang ni terang-terang. ada sebut dah sebenarnya. Uh, kan? Jadi kita menyokong pula. Ada pula statement kata mereka menyokong. Ah, uh, aku cakap panjang pula cerita ni. Uh, jadi benda-benda ni -benda tak boleh lah buat macam tu. Jadi baru ni viral lagi. Tak tahulah betul tak betul. Dah belum habis reda pasal ni. Palestin kena gasak. Datang lagi benda satu lagi. Ni pun orang dah mula-mula angin dah. Ratu cantik kan? benda -ratu cantik kan? Astaghfirullahaladzim. Penatlah nak cakap tuan-tuan. Tapi minta maaf cakap lah ya. Minta maaf cakap lah ya. Itulah kehidupan liberal. Dia faham? Ya? Okay. Dahlah masuk buat keluarga ni lah ku cakap meraih-rewang kan baru dapat setengah buku surat macam mana nak habis ni tuan-tuan sebelah kan ini tebal lagi ni tuan ini selaganya pilihan raya dua kali lagi ni tuan-tuan ya okay, baik ya jadi itu ya ceritanya jadi berikan orang kata menahak bagi nafkah sebab asalnya tuan-tuan berdasarkan pengalaman-pengalaman yang kita uruskan kat jabatan yang orang perempuan datang minta cerai ni Yang perempuan datang minta cerai Ini biasa orang perempuan lah Jawapannya perempuan lah Kalau sepuluh kes buka file Dulu buka file File biru Zaman saya masuk JAIS tahun 2001 Filenya warna biru Ya, ibu salam. file tu lama sampai sampai 2000 saya masuk jabat agam 2007 2014. Eh, 2014 tak dia dah rasa saya. Ha, 14 kot. Eh, kita masih lagi file biru tuan-tuan. Kalau yang datang buka file ni tuan-tuan, 10 file, 10 tu perempuan. 20 file, 20 perempuan. 30 file, 30 perempuan. 50 file tuan-tuan, boleh katakan 50 tu pun perempuan. Tapi kalau sampai 100 file, ha, adalah satu dua terselit pengadu ha, nama lelaki, Ahmad bin Ali contoh. Adalah seorang dua 100 file. Tapi bila kita buka dalam majoriti, isu tanggungjawab. Dia cakap tu serang saja tuan-tuan. Ya kan? Sebab tu kita ni duk ingatkan budak-budak ku sekali, bebe-bebe-bebe -be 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 lebih sikit, tanggungjawab. Bebe-bebe-bebe -be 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 sikit, tanggungjawab. Sebab kalau dibuat yang dengan baik, insya Allah Kita faham. Sekarang ni orang struggle tuan-tuan ya. Struggle. Ya, struggle maksudnya apa tuan-tuan? Dengan sosial ekonomi yang begini, barang mahal dan sebagainya. Jadi maknanya memang orang banyak berjimat itu apa sebagainya. Jadi memang kena bijak sungguh lah. Kalau tak jadi masalah. Ya kan? Sebab tu hari ini orang sudah berbunyi dah. Apalah Ustaz kalau kena, boleh mampu makan nasi bujang pun nasi bujang lah Ustaz janji boleh makan. Keluarga boleh cakap macam itu. Apa isterinya pun redha je. Tahu nasi bujang kan? Saya dah cerita kan nasi bujang. Jadi yang tak tahu. Saya pun dulu tak tahu tu Ustaz. Sekat terang ya. Eh? Sebab saya makan dekat satu restoran tempat saya tu. Lepas tu datang satu orang tu, Kak, nasi bujang tiga, air teo, teo ketiga, macam itulah dia cakap. Saya dalam dia cakap dia duduk tu, saya belik kat menu, menu tu belik, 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 belik. Mana nasi bujang? Tak ada. Dah habis semua selesai, dia balik, aku tanya, Kak, nasi bujang ni apa? Nasi bujang ni rupanya nasi putih, lagi? Sup? Lagi? Telur? Lagi? Uh, sambal belacan? Lagi? Timun sikit Betul kan? Tangguk je lah Jangan pening-pening kepala lah ya? Aku tanya aku jawab Aku tanya aku jawab Macam tu Tapi macam tu lah hari ni tuan-tuan Sampai macam tu sekali Tak apa Asalkan itu dia boleh sediakan Itu yang dia mampu Tak ada masalah pun ha, kan? Jangan langsung tak kerja Yang saya dah banyak kali cerita Tak jauh depan ke Suai buluh dekat ke masih. Ni. Timbul sini tuan-tuan. Dia nak minta cerai dah tak boleh tahan dengan laki dia. Dah tak kerja, ambil dadah. Bila dah ambil dadah ni tuan-tuan cakap tuan -tuan, duit habis, barang tak boleh tinggal rumah. Cayalah tuan-tuan. Ya kan? Saya boleh sabar lagi ustaz. Ya kan? Dia tak kerja, ambil duit saya, saya boleh sabar lagi sebab saya ada rezeki lah. Sudahnya dia yang sara anak tapi sampai peringkat curi duit raya anak saya dah cerita kan yang ni kan? Belum ya? Ha, biasalah, memang belumnya. Nanti kalau bulan depan saya cerita, mesti belum lagi. Tak apalah, boleh jadi. Mungkin ada di antara kita minggu ni, bulan depan datang, tak ada tak apalah. Kita dah ingat kan? Nak cerita yang real yang berlaku ni keadaannya. Ya, ha, kan? Itulah keadaan dia tuan-tuan. Sampai duit raya anak pun diambil. Saya dah tak boleh sabar dengan laki macam ini. Ini keadaan tuan-tuan. Sabar tak? Sedih tuan-tuan. Jadi kalau tak nak benda ni berlaku, buatlah yang terbaik. Itu je insyaAllah. Ya? Kemudian yang ketiga, bergaul isteri dengan baik. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Okey, dan bergaulah kamu dengan mereka, isteri-isteri kamu dengan cara yang baik. Jangan dikasari, jangan dimaki hamu, jangan itu, jangan ini kan. Yang selalu saya cerita dengan tuan-tuan. Ya, kalau dah bergaduh. Tapi masalahnya, kadang-kadang bukan suami je. Isteri pun sama juga. Kan? Kalau bergaduh tu, mulutnya tu dah diternak binatang macam-macam dekat -macam mulut dia tu. Bergaduh sikit, monyet. Gaduh sikit, gajah. Gaduh sikit, serapah. Tapi kurang glamour kan? Paling glamour, gaduh sikit, babi. Ah, tu. Dia sama je. Sama je lelaki bini tu tuan, tuan. Saya cakap terus terang je. Eh, kan? Siapa mulakan aku tak tahu. Tapi itulah yang kita jumpa tuan-tuan. Saya ada cerita dengan tuan-tuan yang dulu saya ada handphone N70. N70, Nokia. Tuan-tuan pergi Google sekarang handphone. Type N70, handphone dia besar macam lah lebih kurang sikit. Dia punya button tu kecil-kecil. Tengok lagi, di antara handphone yang boleh awal-awal detect wifi. Tengok lagi, dulu. Tengok okay. kan? Lepas tu, dulu kan satu SMS pakai nombor. Kalau satu uh, satu nombor, dia hantar 10 kali, 10 kali SMS, 10 kali dia akan bersusun aja. Betul kan? Tak macam sekarang. Sekarang ada SMS ke, ada WhatsApp ke, satu nombor dia bersusun cuma beza tarikh, masa, tarikh, masa. Betul kan? Dulu dah. Ha, uh, kan? Jadi saya teringat tu memang ada seorang perempuan, saya tak tahu dia perempuan. Dia hantar SMS, bahasanya gila-gila. Kau ingat kau bagus sangat, kau jaga kau, mampus kau, binatang. Memang kasar-kasar gila tuan. Lepas tu hantar, hantar lagi. Hantar, hantar lagi. Hantar, bersusun. saya nak reply, saya tak tahu. Dia diam je. Lepas tu, nombor tu naik call. Bila banyak kali SMS, kita pun tengok lah kan. Ni, nombor yang SMS eh, tadi ni. So, perempuan, eh, hey, Ustaz, saya dia dulu Ustaz pernah jumpa Ustaz ni lah Ustaz. Saya nak bagi tahu Ustaz. Ah, kenapa? Saya nak tanya sebenarnya. Ustaz dapat tak SMS banyak-banyak tadi yang ayat-ayat tu? Saya kata dapat. Ah, tu Ustaz, saya nak bagi tahu Ustaz. Tu SMS suami saya, dia bagi saya, saya forward Ustaz. Ah. Patutnya bagi tahu Ustaz, saya nak forward mesej. Sedap sikit, aku faham. Ini mati gila-gila tuan-tuan. Geling kepala tuan saya tuan Nampak tak? <tik> yang kadang-kadang pula, yang jenis tak ada adab, kawan atau SMS buruk, dia pun bibar. Bergaduh dalam SMS. Bawa orang cakap saya, Google sekarang type, laki bini bergaduh dekat handphone. Type ni. Keluarlah tu SMS-SMS. Hmm, macam mana you nak nak, nak target untuk sampai dekat sana tuan-tuan kalau kat dunia pun hidup berantakan aja tuan-tuan. Saya dah cakap, buat ada masalah pun itu adalah perkara-perkara lumrah sedangkan lidah lagi ter iki. Ya. Yeah. Wallahu a'lam isyar. Apa kita bagi laluan syah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الله يا كريم الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد السلام حي على الصلاة هيا على الفلاح Baik, Alhamdulillah kita dah sampai isyak. Terima kasih muazzin kita. Ya. kita sama sikit lagi tuan-tuan. Ya? Ini 8.25, kita berhenti dalam 10.30 ke. 10.30. Aduh Zat, belum makan ni, lapar ni. ha, <laughs> sikit je lah. Saya pun kepenat juga tuan-tuan. Jadi merayap sekejap tadi. Merayap pergi hospital Temerlo. Kawan hospital pergi jenguk sekejap. Saya tak tahu dia sadai kat hospital lah dua minggu dah. Ya? Yeah? Tapi nampak tadi kondisinya okey lah. Ya? Yeah? Mudah-mudahan. Balik standard lah kan. Uh, kita punya highway tu jam tu biasa. Okay, insyaAllah. Okay, saya sambung sikit tuan-tuan. Ha, sampai mana tadi? Ah, ha, tu dia. Ya? Ah, ha, Seperti saya sebutkan tadi itulah. Ya? Eh? Jadi itulah contoh dia kata terkejut saya dia kata oh Eh baiklah saya tak reply kan. Uh, call lah yang kalau bahasa kasar-kasar kan. Ya kita pun panas hati juga tapi kita relax dululah. lah kita tunggu relax dulu kan. Kalau perlu kita tabayun. Kita tanya mungkin orang tu salah SMS ke apa sebagainya kan. Kan contohlah ya. Okey. Dan seterusnya Islam juga mewajibkan kepada isteri dengan beberapa perkara. Pertama, dan kepada suami dalam perkara yang bukan maksiat ar-rijalu Al qawwamun 'ala nisa' kaum lelaki adalah pemimpin dan pengawal uh, yang bertanggungjawab terhadap kaum wanita ya jadi para isteri bila dah kahwin ingat suami kita macam mana pun keadaan dia ya kedudukan dia dia adalah ketua rumah tangga wajib dihormati sebagai pemimpin ya walaupun mungkin ibu ibu kerja lagi bagus kerja lagi hebat, gaji lagi banyak banding dengan suami kita. Tapi di luar, ya. Kita di rumah lain. Ah ha, itu kena jelas. Ya. Yeah. <tuh> kalau bekerja di satu tempat pula kan. Kadang-kadang isterinya pula yang jadi bos. Itu tempat kerja. Isteri tempat kerja, bos. Kalau suami sebagai pekerja, buatlah cara jadi pekerja. Tapi kalau ikut government punya suasana keadaan, jaranglah kita jumpa suami isteri tu duduk satu bahagian. Satu jabatan banyak je kat Jais pun ramai je suami isteri satu jabatan. Kan? Tapi lain department. Ya, dia kalau ada pernah juga saya jumpa dia dudukkan satu department. Ah kan. Tapi kalau suami yang bos, isterinya pembantu, okey. Tapi kalau isterinya yang bos, suaminya pembantu, saya ingat viral nanti. Nah. Kak TikTok tu kalau anu view live tu tengok ni suami telah diarah oleh isterinya tinggi viewnya tu. Nah, kan? kan orang sekarang kan pelik-pelik buat TikTok. Nah, kan? Tapi kadang-kadang kita tengok cara yang tak dibenarkan syariat itulah yang dibuat. Kau nak buat TikTok, buat yang bagus. Kenapa kau buat konten-konten yang menyusahkan orang, menyakitkan hati orang, Kadang-kadang betul dia berlakon. Kan, aku nak cakap macam ni, kau sabar je lah. Contoh kan. Maki-maki kan. Kau sabar je lah. Kan. Kita yang netizen pun tengok pun nak maki apa. Padahal itu adalah konten. Tapi adab tu, eh, tu tak bagus lah. Contoh-contoh tu tak bagus. Jerit-jerit. Sepak-sepak. Contoh. Contoh. Jangan, faham tak faham? Tak faham sudah. Jangan. Orang tengok tak cantik. Ini kalau orang yang tak faham, dah dimaki hamun, dah bertindan-tindan dosa. So ibu-ibu, tak dengan suami ya, selagi suaminya soleh. Kalau suami yang penyangak, nama soleh, tapi perangai penyangak, itu dah cerita lain dah. Banyak tak? Banyak kes kat luar tu. Yang kedua, tidak membenarkan orang lain masuk ke rumah tanpa kebenaran dan keredaan suami. Walakum alaihinna allayu'ti'na allayu'ti furshakum. Kurushakum ahadan tak rahunah. Hak kamu yang wajib ditunaikan oleh isteri-isteri kamu ialah mereka tidak membenarkan sesiapa yang kamu benci memijak kakinya di atas hamparanmu. Masa masuk rumah. Tak boleh. Yang betul orang perempuan nak minta kalau ada siapa nak datang ke rumah minta izin. Tak tahulah sedia cerita ke belum nantilah akan datang saja. Kalau cerita jadi panjang. Kisah Saidatina Fatimah dengan seorang wanita. Yang akhirnya kata Nabi SAW, wanita tu dulu masuk syurga daripada engkau ke? Terkejut Fatimah. Rupanya wanita ni, laki ni sangat hebat. Ya? Yeah? Uh, ya? Yeah? Uh, jadi, begitulah. Asasnya, kalau ada orang nak datang, pergi rumah kita, kena pamitan dulu dengan suami. Jadi itu mesti. Mesti. Kecuali mak bapak dia. Itu cerita lain. Uh, ya kan? Mak bapak lain. Tapi adik-beradik kita, nak datang, aku beritahu. Bang, bang. Abang Long SMS besok dia nak datang daripada Johor nak ke Perak nak singgah sini boleh ke? Boleh. Minta izin dulu. Okey, betul ke bang? Boleh. Sungguh ni boleh blah, tak bagi tu. Ah, tu kena faham hujung tu. Ha, tu kan? Walaupun ha, saya suka ni. ayat ni. Aku sebab aku suka tapi tuan-tuan tahu tak? Walaupun kadang-kadang rumah tu kita kahwin dengan isteri kita, rumah tu rumah dia. Dia dah beli dah. Siap. <coughs> kita yang kawin dengan dia, kita yang masuk ke rumah tu. Maknanya bukan dia yang cuci kaki. Kita yang cuci kaki tangan ni. Ada nah, kan? Masuk. Walaupun rumah dia, oleh, kerana kita suami, dia tetap kena minta izin juga. Itu hukum. Ya? Nah, tapi saya percaya ramai lelaki yang <coughs> dia... Ramai lelaki yang dia sedarlah keadaan ini insyaAllah. Dia faham-faham. Tapi ramai je yang tak sedar. Ramai tak sedar. Ada satu kek tu. Dia tiba-tiba teringat. Dia bergaduh suami isteri. Lepas tu dia halau bini. Kau keluar daripada rumah ni. Aku tak nak kau duduk sini lagi. Dirinya relax je. Dia duduk gaya santai. Saya relax je sebab saya lain suami dia. Dia nak halau-halau saya. Saya cakap dengan dia. Kalau dia nak halau saya. Bahasa kita. Lu sapa, lu mau lu mau halo saya, lu sapa. Dia lupa, rumah tu rumah bini dia. Ya Ini ada berlaku satu kes. Tu. Bukan satu kes. Batu datang. Eh, bukan satu kes, sebenarnya ada beberapa kes. Jadi kita dalam hal ini kita kena jelaslah kadang-kadang itu. Okey, dah tuan seminit lagi lain. Saya baca hadis ini, saya uraikan datang. Yang ketiga, iaitu menjaga kemuliaan, kehormatan dan harta benda suami. Kata Nabi SAW, Ala adulukum ala khairi ma yaknizul mar, ya ma yaknizul rajul. Almar atau salihah, alati iza nazara ilaha saratuh, wa iza amaraha ata'atuh, wa iza ghaba anha hafizatuh. Kata Nabi SAW, Tidakkah kamu aku tunjukkan kepada kamu uh, Kepada kamu uh, Sebaik-baik perkara yang disimpan oleh lelaki Ia adalah isteri yang solehah Apabila suami melihatnya Dia menggembirakan uh, So tuan-tuan tengok isteri gembira tak? Seorang pun tak angguk Masalah ni Tak kelim-kelim Gembira ya? Uh, dia, lah, dia lah mula angguk lah uh, kan, Isteri ya? InsyaAllah Ibu-ibu tengok bila suami tengok gembira tak dia? Gembira ya? Alhamdulillah ya. Ha. Yang tak berapa gembira kena cek baliklah. Ya. Rasa muka kau je. Wah, tu memang pasta tu bagi racun sedak gaya tu. Ya. ya? Okey. Ha. bila dia suruh dia taat. Ha. bila dia suruh dia tak ha. yang wajarlah ya. Yang abang keringin nak minum kelapa muda Panjat awan tu sewil lagi aku tidak wajar. Tapi sedangkan hari ini ada yang wajar kan. Dan apabila suaminya tidak ada bersamanya, dia menjaga dirinya dan harta benda suaminya. Ya, lah. Yang ini nanti ada kita ada perbincangan lagi Insyaallah. Kemudian ada sambungannya nanti lagi. Itu disebut apa dia tuan-tuan? Islam juga mensyariatkan hak anak dan hak ibu bapa. Ya? Bukan sekadar hak suami isteri. Dia masuk bab anak, hak ibu bapa terhadap anak dia dan hak anak-anak terhadap ibu bapa dia. Ha, nah, tu cantik tu. Ha, nah, tu yang nampak keluarga tu cantik. Sikit-sikit kurang tu biar. Biasalah. Okeylah tuan-tuan. Saya ingat cukup lah untuk malam ni. Insya Allah kita jumpa next month lah bulan depan insyaallah dan walafiat kita jumpa mohon maaf salah silap terima kasih atas perhatiannya aku qul qali hazza lazim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh